Ketika ini, pihak JPJ sering menjadi tumpuan netizen selepas jabatan tersebut melancarkan beberapa siri operasi penguatkuasaan di seluruh Malaysia. Di dalam kerancakan mereka menjalankan operasi, kini tular dua buah video yang memaparkan penguatkuasa yang menaiki kenderaan rasmi JPJ dilihat cuba melarikan diri apabila dikejar oleh individu yang disyaki tonton. Setakat ini, masih tiada info bagaimana kejadian tersebut boleh berlaku. Namun apa yang pasti, kejadian tersebut membuatkan netizen mula mempersoalkan kenapa pihak penguatkuasa perlu takut dengan tonton.